kaji selidik firma penyelidikan pasaran Ipsos mendapati, rakyat Malaysia lebih percaya kepada kemampuan syarikat berkaitan kerajaan GLC untuk mengurus krisis berbanding syarikat swasta. Orang asli suku Batik di Kampung Kuala Koh, Buah Musang, Kelantan terpaksa hidup berpindah randah dengan kebanyakannya berpindah ke kawasan hutan antara seminggu hingga tiga minggu untuk mencari perlindungan sejak penularan wabak COVID-19. Kecanggihan teknologi, internet dan kepakaran penjenayah sehingga mampu melindungi identiti peribadi menjadi cabaran utama kepada Cyber Security Malaysia CSM untuk kawal kegiatan jenayah cyber. Perinciannya di astroawani.com dan Awani 7.45 malam ini.